Kakak apa tak apa bini ya? Kau cakap lagi bang bini aku sempat kau dengan saya. Orang Pakistan itu empat bini. Orang Pakistan empat bini. Mau bayar eh, cakap satu tak boleh tanggung eh. Berapa? 60 eh. Tak ada orang 60. Dia cakap tak bilang orang. Untuk siapa ni? Boleh lah boleh. Kita tak apa, kita tak apa boleh. Ryan.